tapi kau bawa kan? Ini 4 kilo, 18, 2 kilo, 10. Kalau nak kucing, dorang dia bawa wang. Buah bidara tak ada.
tu tau. Ni apa dah? Bom jarak. Minyak-minyak ni kan? Bukul boleh ni? Lihat tu. Ambil lah. Sekarang tiga bangkit, dua bangkit, enam bangkit, tujuh bangkit, lapan belas ringgit. Proses.
sigurin mo lang. YouTube ni, YouTube junjungan vlog. Ha? Ha, tengok YouTube ni junjungan vlog. Okay, okay, okay. Ini orang kuat, orang kuat salah. Ha? Orang kuat, orang kuat. Record, record si. Oh, leko kayu ha, leko habis ha. Ya ni ya.
Ayan, nung abe yun. Baby Chacoy.